Nama aku Aisyah binti Mio Razif. Tapi semua orang panggil aku Caca. Aku anak tunggal. Walaupun aku cuma ada papa, tapi aku bertuah sebab papa sayangkan aku dan selalu sokong apa saja yang aku minat. Dalam sekolah ni, aku boleh dikatakan antara pelajar favorite. Asal ada acara dan pertandingan, mesti cikgu akan calonkan nama aku. Dan kebanyakannya, aku menang. Kalau nak ceritakan pengalaman aku dekat sekolah ni, satu yearbook pun tak habis. Misi aku lepas ni untuk pastikan yang aku akan berjaya dan terus popular di sekolah menengah nanti. Sabar nak masuk sekolah Sri Aman. Semalam, kita tengoklah website sekolah tu kan. Like, oh my god, seriously? Sekolah tu ada macam-macam activities. And yang paling penting sekali, ada cheerleading. Awesome! Kita pesan website juga tau semalam. Excited gila, tak sabar. Tak sabar? Bukankah next year, awak baru nak masuk darjah 6? Tak sabar nak pergi holiday weekend ni lah. Duh. Awak ni, kita tengah cakap pasal sekolah Sri Aman lah. Awak nak tahu tak, sekolah tu kan? Cerita pasal lain, please. Lagipun, baru je 2 minggu kita cuti. Dah nak cakap pasal sekolah. Ha, anyways, nanti bila kita upload gambar kita dekat Gold Coast nanti, awak first like tau. Kalau kita like, ada souvenirs ke? Ish, mestilah. Kata BFF. Yay! By the way, awak tak pergi holiday ke? Papa awak engineer kot. Takkanlah tak pergi mana-mana. Bali at least. Thank you. Thank you. Thank you. Ha! Jangan makan dulu. Kenapa dah tak boleh makan? Ha, nak buat pameran ke semua ni? Sebelum makan, let us take a selfie. Getik aku tengok budak-budak zaman sekarang. Semua sampai nak makan pun nak berselfie, berambil gambar semua ni. Sent. First like. Ish. Excuse me. Koma ni, baca doa makan, tak nak ke berselfie? Masuk dalam Instagram koma, ha? Biar 20 juta pula like, ha? 2 juta komen. Elok koma ni, bagus. Makan, baca doa. Dah, baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Kuat sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Amin. Silakan. Ayo apa putih ini? Hello. Caca. Ni pukul apa nak balik ni? Kata sekejap je keluar. Ish, bapak ni kejaplah. Caca bukannya selalu dapat keluar pun. Lagipun Kak Bam kan ada temankan Caca. Yelah, tapi kan Kak Bam ada kerja dekat rumah nak kena buat tu. Yelah. Lepas makan Caca balik. Papa dah cek tak website sekolah yang Caca cakap tu? Wah, Papa cek sampai buat kerja ni. Okey, sekarang ni Papa nak tanya dengan Caca. Beritahu Papa terus terang eh. Caca nak masuk sekolah tu sebab sekolah tu sekolah terbaik ke ataupun sebab Caca nak join dia punya team cheerleading? Terus terang Papa.
Dua-dua sekali. Lagipun Papa dah janji, kalau result UPSR Caca bagus, Caca boleh pilih apa pun sekolah yang Caca suka. Amboi, amboi. Pantam janji menuntut aja. Hello, Cah. Okey, ni Papa nak sama kerja sikit lagi. Nanti apa-apa pasal sekolah tu semua kita bincang kat rumah. Okey? Balik cepat sikit tau. Bye-bye. Assalamualaikum. I love you. Masuk sekolah Sri Aman tu. Nanti awak belajarlah rajin-rajin. Kalau dapat result bagus, masuklah sekolah sama dengan kita. So, kita jadi BFF sekolah menengah pula. Ayah kita plan nak daftarkan kita dekat sekolah Sri Bintang Utara. Sekolah tu pun tersenarai di antara sekolah kluster tau. Lagipun, ayah kita nak suruh kita belajar berdikari. So, dia nak suruh kita masuk asrama. Asrama? Maksudnya, awak kena basuh baju sendiri, basuh kasut sekolah sendiri? Asrama tu lainlah awak. Walaupun dekat dengan kawasan sekolah kan, tapi asrama tu semi-private. Ha, ada laundry service, ada housekeeping untuk bersihkan bilik kita semua. Boleh bawa chef lagi untuk masak. But still, kalau awak dah masuk asrama tu, maksudnya awak kena follow rules dia semualah. Tak boleh tidur lambat, tak boleh buat tu, tak boleh buat ni. Kan? OMG! Gambar kita tadi dah 112 likes! Serius? Oh my god! Oh my god! Amboi! Kemain lagi anak dara terjerit-jerit. Elok berbenar dah kau tengok. Hei, Caca. Jomlah kita balik. Sudah berapa jam dah kita kat sini ni. Ha, Kak Bam ni belum masak lagi. Kesian bapak kau. Ha, nak makan apa dia nanti? Tak ada apa makanan kat rumah tu. Apa dah dilantaknya? Jom balik. Cepat ambil beg ni. Eh, Caca. Udah-udahlah tengok TV tu. Daripada tadi TV je kamu ngadap. Alah Kak Bam ni. Dia tu boleh pula petang-petang tengok TV. Aku ni lain, Caca. Ha? Aku tengok drama tu sambung-sambung. Ha? Nak tahu lah kesudahannya apa. Ha? Lagipun aku tengok bukannya selalu. Sekali-sekala aje. Kamu tu lain. Ha? Kalau tak ngadap televisyen, laptop. Tak ngadap laptop tu, telefon tu. Ni, Caca. Kamu dah sembahyang ke belum? Atau kamu tunggu apa lagi? Sekarang naik atas. Mandi. Lepas tu kita sembahyang sama-sama. Malah je nak dara seorang ni. Astaghfirullahalazim. Aku baru kemeh tadi. Bersepah lagi macam ribut. Ih, pemalih lah. Cerita seronok. Lawan lagi, lawan lagi kau. Bagi dia kau. Hei, bagi lagi kau! Bawa apa-apa tahun tu? Ni Caca, Papa nak bincang sikit dengan Caca pasal sekolah ni. Sekolah tu bagus kan? Caca tahu, Papa mesti setuju punya. Papa tak ada apa-apa isu pasal sekolah ni. Masalahnya sekarang Papa ni. Papa tak sempat nak belikan barang sekolah eh? Pernah ke Papa tak sempat belikan barang sekolah? Tak pernah kan? Bukan macam tu. Tak apa Papa. Kalau Papa busy, Caca boleh pergi dengan Kak Bam. Caca plan nak beli barang sekolah tu dalam this week? Boleh tak? Caca bagi Papa habis cakap dulu. Boleh? Macam ni. Papa boleh dapat email pada company Papa. Sekarang ni, Papa kena transfer ke Dubai. Dubai? Kita kena pindah Dubai? So, Caca pun kena sekolah sana lah. Yes! Yes and no.
Yes, Papa akan pindah ke Dubai. And no, Caca tak boleh ikut Papa. Tapi Papa... Tak, dengar sini dulu. Sekarang ni Papa belum dapat confirmation daripada company Papa berapa lama Papa akan kerja dekat sana. Maybe 3-4 minggu, mungkin dalam 3-4 bulan, tak tahu. Caca nak ikut. Tak, sekarang ni macam mana Caca nak ikut Papa? First few days saja company bagi Papa hotel, lepas tu Papa offshore. Takkan Caca nak duduk kat Pelantar? Nak duduk kat Pelantar? Nak? Habis tu Caca macam mana? Caca duduk kat kampung dengan Tok Mak, sekolah kat sana. Eh? Okey. Kampung? Papa tak boleh buat Caca macam ni. Kalau Papa tak nak bawa Caca pergi Dubai pun tak apa. Tapi Papa bagi Caca tinggal sini. Lagipun Kak Bam kan boleh temankan Caca. Kak Bam, boleh kan? Kalau Cik Mio percayakan saya untuk tengokkan Caca, saya okey je, tak ada masalah. Tengok tu. Kak Bam pun setuju. Papa pergi Dubai, Caca tinggal sini dengan Kak Bam. Sekarang ni Papa nak bagi Kak Bam berehat. Berapa lama dah Papa tangguhkan cuti Kak Bam? Kak Bam pun ada family juga. Takkan nak melayan kita je. Habis tu takkanlah Caca kena tinggal kampung. Tak naklah. Tak apa salahnya duduk kat kampung tu. Ha? Best apa? Dulu Papa pun sekolah kat kampung tau. Boleh juga masuk you. Caca, sekali-sekali tukar angin apa salahnya? Sambil-sambil tu boleh tolong tengokkan Tok Mak kat rumah sana. Kesian dia tahu tak? Lagipun Caca kan dah besar, dah big girl dah sekarang ni. Bila lagi Caca nak beli kari? Ha? Ayah kita plan nak daftarkan kita dekat sekolah Seri Bintang Utara. Sekolah tu pun tersenarai di antara sekolah kluster tau. Lagipun, ayah kita nak suruh kita belajar beli kari. So, dia nak suruh kita masuk asrama. Asrama? Ha? Caca cakap apa? Tak dengar. Caca nak masuk asrama. Caca? Asrama? Caca nak masuk asrama? Ya. Caca dah buat keputusan, Caca nak masuk asrama. Papa, apa kata Papa daftarkan je Caca kat asrama tu? Caca boleh belajar kat sana. Bolehlah, please. Caca jangan main-main tau. Kan nanti beberapa hari dekat asrama, dah telefon Papa suruh ambil balik. Papa, Caca seriuslah. Pertama, sebab sekolah Seri Bintang Utara tu bagus. Dia tersenarai di antara sekolah kluster. Kedua, kan Papa suruh Caca beli kari. So Caca pilihlah asrama. Nanti tengoklah Papa fikir macam mana. Tapi tak mana Papa setuju dah. Kau tak makan ni? Caca tak lapar. Ya ke tak lapar? Ke sebab ni nak tunjuk perasaan dengan Papa? Eh? Okeylah, okeylah. Nanti Papa sampai ofis nanti Papa call sekolah yang Caca cakap tu. Okey? Serius? Serius. Tapi ingat, lepas ni janji Papa. Belajar kerja rajin, buat betul. Tau. Thank you, Papa. Caca janji. Makan. Kak Bam, Caca nak French toast? Hai. Rasa baru cakap Papa semalam nak beli kari, kan? Takkanlah French toast pun nak suruh Kak Bam buat. Macam mana duduk asrama macam ni? Lupa pula. Okay. Kak Bam duduk sini. Ya, Caca yang buat. Eh, tak apa, Cik Mio. Biar saya yang buat. Saya baru kemari dapur, takut ada tsunami. Biar Kak Bam buat. Lagipun,
Caca kan nak masuk asrama, kan? Kejap. Tak apa. Saya selesaikan, ya? Bismillahirrahmanirrahim. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha. وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَثْقَالَهَا Caca, Kak Abang nak cakap sikit boleh? Yes. Betul ke kamu nak duduk asrama tu? Betul? Kamu biar benar, Caca, ha? Jangan pasal kamu tak nak duduk kampung dengan nenek kamu, kamu buat keputusan nak duduk asrama. Kamu fikir masak-masak. Tahan ke kamu nak duduk asrama tu? Kak Bang, asrama tu lain daripada yang lain. Dekat situ ada servis housekeeping, laundry. Ha, nanti kalau Kak Bang nak datang masak pun boleh. Kamu biar benar. Wujud kat asrama orang begitu, Caca. Akilah, dia bagi tahu yang asrama tu semi private. Sebab itulah lain daripada yang lain. Hei, semua hidup Kak Bam, aku tak pernah dengar konsep asrama apa gitu. Betullah Kak Bam. Tahun depan pun Akilah nak daftar masuk asrama tu. Kak Bam, ha. Papa dah daftarkan Caca masuk asrama tu. So, esok bolehlah beli barang sekolah kan? Awak, Gold Coast kan memang best gila. Macam tak puas je seminggu kat sana. Anyway, sorry tau. Kita busy sangat kat sana. Shopping sana sini. Itu yang lupa nak belikan souvenir untuk awak. It's okay. Nah. Ni tak awak? Eh. Hadiah apa ni awak? Kita tak jadi masuk sekolah Sri Aman tu. Oh, kita tahu. Ni macam kiranya macam nilah, retail terapi kan. Awak belikan kita hadiah sebab awak happykan diri awak yang tak dapat masuk sekolah tu. So sweet. Bukan macam itulah awak. Kita bagi gift ni kat awak sebab awak dah selamatkan kita daripada kena tinggal dan sekolah dekat kampung tu. Ha? Papa kita kena transfer pergi Dubai. Tapi dia tak dapat nak bawa kita. So, kita daftarlah dekat asrama yang awak cakap tu. Walaupun kita tak suka dengan idea tinggal kat asrama tu, tapi at least dekat sana tak payahlah buat semua kerja kan? Ada orang tolong. Daripada tinggal kat kampung, semua kena buat sendiri. Thanks awak sebab share info pasal asrama tu. Awak, kalau kita cakap, awak jangan marah tau. Sebenarnya asrama tu tak ada servis macam tu. Hah? Di hati ingin mencari sahabat yang terindah, mencapai bintang tinggi di langit bumi. Indahnya bila kita semua bersama, gelak-gelak ketawa dan gembira. Ku rasakan dunia ku mula berbeza semenjak daripada Caca masuk asrama. Kita semua bersama.
jangan rasa asyama.